Program Bazar Lat Aidilfitri Anjuran Federal Agricultural Marketing Authority FAMA yang telah berlangsung di Hentian Rehat dan Rawat RNR Temeluh Arah Timur telah berlangsung dengan jayanya. Exko Pelancongan, Kebudayaan Alam Sekitar, Peladangan dan Komuniti Negeri Pahang, Datuk Seri Mohd Syakal Samsudin yang hadir bagi merasmikan program tersebut berkata, beliau sangat berbangga dengan usaha yang ditunjukkan oleh FAMA dalam menggalakkan usahawan-usahawan tempatan yang membenarkan mereka menjual produk-produk di RNR tersebut. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada inisiatif yang dibuat oleh FAMA, iaitu mereka memberikan peluang kepada usahawan-usahawan tempatan untuk menjual produk mereka di RNR di Temeluh yang menghala ke Pantai Timur. Dan sekarang ini saya bersama dengan FAMA juga dengan pengarah juga menyampaikan package ataupun bakul ini percumalah kepada mereka untuk kita bekalkan bagi mereka untuk pulang ke kampung halaman. Selain itu juga, beliau serta pihak FAMA telah bersama menyantuni perantau yang singgah di RNR Temeluh dengan pengagihan kit makanan untuk dibawa pulang ke destinasi masing-masing.